Ketua Penerangan Pemuda Lukman Long mengesahkan peletakan jawatannya sebagai pegawai fungsi khas Menteri Belia dan Sukan Hanayoh. Dalam catatan di Twitter malam tadi, Lukman berkata beliau meletak jawatan 2 minggu lalu. Sementara itu, seorang pembantu Yoh mengesahkan kepada FMT bahawa Lukman sudah menghantar surat peletakan jawatannya. Difahamkan Lukman dilantik ke jawatan itu Disember lalu, susulan pelantikan Yoh sebagai Menteri Belia dan Sukan. Baru-baru ini, Lukman mencetuskan kontroversi dengan mengkritik Anwar Ibrahim berhubung rancangannya mengadakan rumah terbuka Aidilfitri di Kedah, Kelantan dan Terengganu berbanding kediaman rasminya di Putrajaya.